Shalom dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi kita dalam ibadah dalam tarian bagi pelayanan bahasa Malaysia Gereja Metodis. Jemaat Tuhan, sila siapkan pribadi dan hati Anda bagi doa senyap dan pengakuan dosa. Dalam nama Allah Bapa, Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus, kita memulakan kebaktian pada hari ini. Amin. Engkaulah Rajaku dan Allahku, Engkau memberikan kemenangan kepada umat-Mu. Dengan kuasa-Mu, kami mengalahkan musuh kami dan menolongi orang yang menyerang kami. Saat ini mari kita memuji dan memuliakan Tuhan dengan mengangkat pujian, nyanyi dan bersorak. Seterusnya, mari kita menyiapkan hati kita untuk menyembah Tuhan dengan pujian yang disembah hanya Yesus. Yesus, yang ku sanjung.
kerendah hati mengakui segala dosa-dosa kami. Berulang kali kami menyakitimu Tuhan, melakukan hal-hal yang Engkau anggap jahat. Namun tak pernah jemu Engkau Tuhan memberikan pengampunan kepada kami. Terima kasih Tuhan karena begitu besar kasih-Mu. Tuhan, kami tidak tahu keadaan saudara-saudara kami. Bimbing kami Tuhan untuk terus belajar memuliakan nama-Mu dalam setiap hal yang kami lakukan. Ajarkan setiap dari kami untuk tidak mengeluh dan bersedia untuk dipakai oleh-Mu sebaik mungkin. Pimpinlah setiap dari kami supaya hidup sesuai dengan rencana-Mu, bukan dengan jalan kami sendiri, melainkan kehendak Bapa di surga. Kerana kami percaya bahwa Engkau punya rencana yang terbaik dalam kehidupan kami. Kiranya Engkau Tuhan beserta dengan kami. Urapilah kami dengan kuasa Roh-Mu, supaya kami boleh menjadi berkat bagi banyak orang. Terima kasih Tuhan karena sentiasa mendengarkan doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita meresponi kesyukuran dengan uang persembahan dan menyanyikan lagu dengan hati bersyukur. Jemaat Tuhan, sila berdiri dan menyanyikan lagu Doxology. Puji Allah Bapa Putra, puji Allah Roh Kudus, ketiganya yang esa, pohon sama sumber berkat. Pembacaan teks firman Tuhan diambil dari Injil Matius bab 14 ayat 27. Tetapi Yesus segera berkata kepada mereka, "Tabahkan hati kamu, aku Yesus, jangan takut." Puji Tuhan karena sudah memberikan kita firman yang hidup sebagai pedoman seharian kita. Sekarang kita mempersilakan Pastor Dudian untuk berkongsian firman Tuhan dengan tema berjalan di atas air. Saudara dan saudari sekalian, Shalom.
Pernahkah anda mengalami ombak besar semasa menaik kapal ataupun perahu? Dulu semasa saya masih tinggal di kampung dekat sungai asal sana, masa dulu jambatan Lanam belum siap dibina. Jadi kami perlu menggunakan feri. Kadang-kadang semasa ombak itu besar, feri akan tergoyang-goyang. Kadang-kadang saya akan risau, adakah feri akan tenggelam? Hari ini kita ingin mempelajari firman dalam pengalaman dari pengikut Kristus. Mari kita baca Alkitab, buku Matius bab 14 ayat 22 sampai 33. Buku Matius bab 14 ayat 22 sampai 33. Kemudian Yesus menyuruh pengikut-pengikutnya naik perahu dan menyeberangi tasik terlebih dahulu, sementara dia menyuruh orang ramai pulang. Setelah orang ramai pergi, Yesus naik ke bukit seorang diri lalu berdoa. Pada petang harinya, Yesus masih sendirian di situ. Tetapi pada masa itu, perahu yang dinaiki oleh pengikut Yesus sudah jauh di tengah-tengah tasik dan diumbang-ambingkan ombak kerana angin bertiup dari arah yang berlawanan. Antara pukul 3 dan 6 pagi, Yesus berjalan di atas air dan menghampiri mereka. Apabila pengikut-pengikutnya nampak dia berjalan di atas air, mereka berasa gerun. "Hantu!" jeris mereka dengan ketakutan. Tetapi Yesus segera berkata kepada mereka, "Tabahkan hati kamu, aku Yesus, jangan takut." Lalu Petrus berkata, "Ya Tuhan, jika engkau benar-benar Yesus, suruhlah aku datang berjalan di atas air." "Marilah," jawab Yesus. Petrus turun dari perahu dan mula berjalan di atas air menuju kepada Yesus. Tetapi apabila Petrus dia nampak betapa kencangnya angin bertiup, dia takut dan mula tenggelam. Lalu Petrus berseru, "Ya Tuhan, selamatkanlah aku." Dengan segera Yesus menghulurkan tangan lalu memegang dia. Yesus berkata, "Mengapa engkau kurang percaya kepadaku? Mengapa engkau melakui aku?" Lalu kedua-dua mereka menaiki perahu dan angin pun redup. Kemudian pengikut Yesus yang di perahu sujud menyembah Yesus sambil berkata, "Sesungguhnya engkau anak Allah." Saudara dan saudari sekalian, merujuk kepada ayat firman, setelah Yesus dia memberi makanan kepada 5.000 orang, dia pun menyuruh murid-muridnya naik ke perahu. Ikut catatan buku Yohanes, Yesus dia bergegas untuk meninggalkan sana sebab warga rakyat ingin Yesus menjadi raja mereka. Jadi Yesus dia pun menyuruh murid-muridnya menyeberangi tasik Galili. Lepas tu dia pun pergi berdoa di atas bukit. Tetapi apabila waktu pagi antara jam 3 sampai jam 6, tiba-tiba angin bertiup kencang dan ombak sangat kuat. Pengikut-pengikut Yesus sangat takut. Dan tiba-tiba mereka nampak ada bayang-bayang di atas air. Mereka lagi takut. Mereka ingat itu adalah hantu air. Yesus tahu mereka sangat takut. Jadi Yesus pun berkata kepada mereka, "Tabahkanlah hati kamu, aku Yesus, jangan takut." Petrus dia pun minta dengan Yesus. Dia nak cuba berjalan di atas air. Tetapi mula-mulanya semasa dia cuba berjalan di atas air, dia berjaya. Tetapi apabila dia alihkan perhatian dia nampak keadaan yang buruk, dan ketika itu dia pun hilang keyakinan dan dia pun jatuh dan tenggelam ke dalam air. Petrus dia cepat-cepat minta Yesus untuk menyelamatkan dia. Yesus menegur Petrus bahawa dia menjadi ketakutan setelah nampak keadaan buruk di sisinya.
Petrus tidak ada keyakinan. Saudara-saudari sekalian, adakah Anda juga benar seperti Petrus apabila Anda mengalami kesusahan atau keadaan kehidupan yang tidak lancar? Adakah Anda kehilangan keyakinan dengan Yesus dan kelakuan dengan Tuhan Yesus? Saudara dan saudari sekalian, adakah Anda masih ingat semasa Anda mengalami perkara atau keadaan yang bahaya sewaktu Anda kecil dulu? Apakah kamu akan lakukan? Adakah Anda akan minta tolong? Saya masih ingat lagi, sewaktu saya kecil, saya masih tinggal di kampung, di Sungai Asang sana. Dulu di kampung kami sana belum ada air pipe. Dan kami tidak ada tandas di rumah. Tandas itu dibina di belakang rumah, di tepi hutan itu. Tandas itu dibina guna air dan ada tangga kayu untuk naik ke atas tandas itu. Kami kena panjat ke atas. Dan pintu tandas itu adalah dibina guna itu rangka bumbung. Selepas masuk ke tandas itu, ada satu lubang di tengah-tengah itu. Dan apabila kami buang air besar, kami pergi tandas itu, di bawah itu semuanya tai. Kadang-kadang semasa kami sedang menyelesaikan masalah kami di sana, kami boleh nampak itu ulat, ulat yang putih-putih itu, yang kemek-kemek tu, di tai itu banyak ulat. Suatu hari semasa saya pergi ke tandas, tak tahu kenapa saya tergelincir dan saya jatuh ke dalam lubang itu. Saya jatuh ke dalam tai itu. Saya sangat takut. Aduh, alamak, saya jatuh ke dalam itu tai. Apa saya boleh buat? Saya cuma boleh jerit, tolong, tolong, tolong. Nasib baik abang dan kakak saya boleh dengar. Dan mereka datang, tarik saya keluar dari tai itu. Saudara dan saudari sekalian, lubang tai itu adalah seperti kesusahan yang kita hadapi. Kalau kita jatuh ke dalam itu, kita mesti mencari dan minta tolong. Kita mesti berdoa minta pertolongan dari Tuhan Yesus. Kita harus menumbuh perhatian terhadap suasana kesusahannya kepada Dia. Oleh itu, kita harus berkeyakinan kepada Tuhan Yesus. Kita jangan seperti Petrus. Petrus dia terlambat menumbuh perhatian terhadap suasana kesusahannya. Oleh itu, hati dia terganggu. Akhirnya dia tenggelam ke dalam air. Nasib baik dia masih ingat minta Yesus untuk menyelamatkan dia. Oleh itu, saudara-saudari sekalian, kita harus ingat, tak kira kita dalam keadaan atau suasana yang sebagaimanapun, kita harus ada keyakinan dan percaya kepada Tuhan bahawa Dia boleh menyelamatkan kita. Saudara-saudari sekalian, kadang-kala semasa kita berdoa, bukannya masalah diselesaikan dengan segera, tetapi dalam pengalaman itu, Tuhan masih memberkati kita. Tuhan masih memberikan keberkatan yang paling sesuai dan besar kepada kita. Jadi saudara-saudari sekalian, adakah Anda berkeyakinan semasa berjalan di atas air? Kita mesti ingat, tak kira kehidupan sebagaimanapun, mesti berkekalan, berkeyakinan kepada Tuhan tanpa sebarang keraguan. Kerana kita tahu hanya Tuhan sahaja dapat menyelamatkan kita dan memberkati kita. Jadi saudara-saudari sekalian, semasa MCO sampai sekarang MCO, kita mungkin ada yang masih kehilangan kerja, masih cari kerja, ataupun pendapatan pun tidak sebanyak daripada dulu. Tapi kita mesti berkeyakinan, mesti beryakin kepada Tuhan Yesus. Kita mesti berdoa
hanya Tuhan saja dapat menyelamatkan kita dan memberkati kita. Amin. Disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Ku yakin saat kau berfirman, Selanjutnya, mari kita menyanyikan lagu keputusan. Oh Tuhan, pimpinlah langkahku. Sertamu itulah doaku, ajarku
kesejahteraan tak kuasa dari Tuhan Yesus Kristus yang menewaskan kegelapan, menjaga hati dan fikiran kamu dalam pengetahuan tak kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita, dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus menyertai anda untuk selama-lamanya. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk. Doa senyap sebelum bersurai. Kematian ditangguhkan. Tuhan memberkati.